Okay. Kiri mah, yang kiri. Ini. Ini apa? Ini apa? Kena sini, lah. Kena ini, boy. Lo sini kena sana, boy. Kawan-kawan, gebuk. Oh, gebuk, no? Lo, ini tu? Ya, no. Sana sih membawa, boy. Kini, boy. Lebih sini. Oh. Saya ingat ini duduk. Dan tuyung nak saya. Ini nak lisui? Kamu nak lisui? Tidak. Lusai.